Oh, untuk makan nanti. Alright, thank you kak. Wan, okey Wan? Mantap. Okay, sakit buntut malam pun tak ambil. Abang ni bagi saya memang luar biasa daripada yang lain. Orang yang menurut saya, abang ada satu daya saja. Ya Allah, ya Hayyu ya Qayyum, ya Dzal Jalali wal Ikram, perbaikilah urusan agama kami kerana ia adalah pengawal kehidupan kami. Perbaikilah urusan dunia kami kerana di sinilah kami menjalani kehidupan kami. Perbaikilah urusan akhirat kami kerana di sanalah kami akan dikembalikan. Jadi anda berhati-hati, jangan berasa-asa terutamanya ketika pelepasan dilakukan sebentar. Alright, cik. Okay. Kita antara yang terdepan ni, cik. Kita layar. Kita layar je. Weh, drone. So, alhamdulillah kita orang hari ni start berkayuh untuk MBSA, kayuhan MBSA. So, dalam 30 kilo. Drone. Alright, tapi sekarang agak perlahan. Kita relax je hari ni. Recovery je. Recovery. Sebab kita punya chip bong semalam, dia pergi layan. Ramli Zarib. Alright. Let's go. Awal tu kan nak scan ni. Tiba-tiba ada bukit eh. Alright, mantap. Raja ni. Ni geng-geng berang ni. Hari ni kita santai betul, so aku relax lah. Aku malas nak buat konten hari ni. Konten pendek-pendek lah. Ini pun sampai tengok. Santai betul pun sampai depan ni. Memang syok lah. Cuaca pun baru lepas hujan ni. Sedap. Terputusnya terlalu jauh. Jadi kena tunggu kawan-kawan kita. Alright, jalan maya. Mana pergi? Tinggal di ATM ke? Ada tinggal kombo. Tengok kombo. Amboi, gatal. Kita ke oh, sampai lah, cepoi. Sedih je. Orang yang baru sampai boleh ambil air dan juga pisang. Bagiro mana?
Kita cangkuk Hilux, cangkuk Hilux. Oi, makan pisang, makan pisang tu. Bawa, okey, bawa. Okey. Jerai okey. Eh, kau pergi jerai ke itu lagi? Pergi. Oh, sombong. Kau tengok dia duduk. Oh, cluster, cluster. Dia level lain lah. Level jerai. Oh, cluster jerai, cluster jerai. Oh, ni. Ni cluster jerai ni. Geng-geng cluster jerai. Cluster jerai kena sebut. Oh, iyo. Balik jerai, turun Sungai Siput pula, pondok. Ui, gila. Itu lah. Ini pun nak untuk belagak lah. Jol! Basri, Basri! Apa geng perang? Kau jaga belakang? Ha? Siapa? Saya bocok. Alamak! Saya bocok? Pancik. Tapi pengalaman. Pengalaman mantap. Tak jadi kita tak tahu. Dia sebab jarang kayu kan? Jom, jom. Makan pisang dulu bang. Ha, tu. Tu tu, geng kita sana. Tayar pucu, tayar pucu. Aduh. Eh? Steady. Mantap. Makan pisang dulu. Makan pisang. Dah makan pisang. Ada pisang? Ada. Sana tu. Semua bong ni. Dah campak-campak basikal ni. Ni semua bong ni. Berdi ya, tu berdi ya, berdi kecil ya. Alright, jangan laju, jangan berdepan. Alright, kita adalah kawin. Steady, Jeff. Ni idola Mai Kayu. Ana. Ya, biasa je. Laju laju laju. Idola Elmina. Come on, man. Ora, kita berhenti. Berhenti, stop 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 stop. Rapa, rapa kiri. Rapa kiri, rapa kiri. Ambil video ya, ambil video ya. Oh, kita di checkpoint yang kedua. Bang, okey bang? Steady, abang, abang ni antara yang terawal daftar, nampak? Yeah, 55. Hafiz Syahrin tu. Tuan, okey tuan lah? Macam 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 dah mengantuk hari. Bang Teddy bang eh? Okay, alhamdulillah, terima kasih dalam peluang untuk kita lead 350 rider untuk Hari Kayuhan Bandaraya Shah Alam 2022 bagi mempromosi Bandaraya Shah Alam Hari Tanpa Kenderaan setiap hari minggu kedua dan minggu keempat setiap bulan. Terima kasih. Mantap. Dengan dua orang datang sini. Okay. Support MBSA. Alright. Thank you bang. Yes. Steady. Oh. Bang okey je? Okey bang. Ini tengok ni. 77 ya, antara yang terawal ni. Daripada 26,000 orang ni kan. Saya dah bong. Saya dah bong. Awak dah bong eh? Dah bong. Dah bong naik ni ah. Naik ni. Beli naik tu je. Weh, ada geng GBL lah kat sini. Hadir, hadir, hadir. Hadir. Tapi dia punya boss tak ada. Jas hilang. Jas malam dah bong. Tidur. Hujan. Sorang je hari ni? Sorang je bang. Tak. Oi, ada. Mantap. Tidur, tadi selimut. Kau tengok lah ni. Ni semua geng-geng perang ni. Aku tengok dia punya pecut tadi.
Dia enjuk tadi. Sekejap eh. Yuk, okey yuk eh. Yuk, pergi depan yuk. Han jaga konten ni. Taklah kan. Depan pakai depan belakang depan laju sangat. Kata suruh slow. Sembang dia kan. Han tengok. Elmina Foldies guys. Ya, yeah, okey. Oh, dengan tim Selangor semangat merah kuning. Steady. Mantap. Hashtag kekal tenang ha, kekal tenang. Semua kekal tenang. Alright, kekal bertenang. Slow and steady. Slow and steady, hati-hati tuan-tuan dan puan-puan kiri. Kita nak checkpoint ke nak terus? Eh, laju ni. Laju ni. Cik okey je eh. Yuk pun macam nak balas. Makan pisang. Mantap. Elmina Foldies and Jeng Masih Kalipat. Bang, kayu macam ni bang. Okay. Best lah. Mantap. Next stop. Kawan ni si yang kita repeat. Ni dah ujung-ujung lah. Takde lah. Pergi sana. Kawan-kawan, nombor satu dapat brontem. Brontem. Mai. Sini ya. Saya top 10 kot. Mantap. Thank you. Dengan warna merah. Mantap. Wah. Tunjuk meja. Akhirnya. Yeah, berjaya. Wazi, mana medal? Oh, simpan dalam bag terus. Ah, mantap. Baik. Sukarelawan bencana. Bawa dah ambil medal ke? Tak, sebab tadi kan cangkuk dekat Hilux. Cangkuk Hilux. Ni tak boleh. Budak. Akhirat pengacara majlis dan tuan pengacara majlis, saya tak ingin berucap panjang. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada penaja utama. Yang ni lepas ni tengok World Cup TV baru lah. Siapa yang dapat ni? Okey. Baik, kita dapat terus. Tak tipu, tak tengok. Okey, nak takut lah. Alright, kacau. Nombor abang, saya tengok dah. Nombor abang. Okey, kita tengok siapa akan pembi. TV Toshiba, 5.5 inci. Cik. Untuk maklumat semua, TV ni tak perlu elektrik. Niat saja dia terhenti. Banyak. Alright, tuan-tuan pembilik yang ada. 1, 2. Dah balik. 1, 2.
jam 7 eh. Lepas 02, untuk dia 9.